ఇంకా తగ్గే అల్హమ్దులిల్లా కమలన్ అలా జిత్తి. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Huzaifah Zakaria. Okay, hari ni kita di Dungun Teluk Bidara. Oleh kerana di kampung kita tu kurang ikan, kita terasa ni kawasan ni. Kita dah lepor kat batu-batu. Jom kita try. Kita cuba dekat batu ni. Ikan tebal pipi. Cik tak nak buang. Belum lah. Ikan belanok. Oh, bagus. Kandeng. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kambing. Boleh juga tengok ikan. Kambing. Kem. Dia lepor kat batu ni. Oh, ikan todok. Ikan todok. Oh. Ambil. Ada. Jangan ikan todok dah. Rasa cari ikan je. Masya Allah, tabarakallah. Masya Allah, masya Allah. Ikan GT, masya Allah. Ikan target. Alhamdulillah. Terbaik. Nama mantap lah Teluk Bidara. Kawanan anak GT. Ikan ni kalau goreng memang Alhamdulillah. Rezeki. Boleh kau yang boleh.
Terbaik. Bismillah. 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 Kosong. Kita cuba lagi. Suan deng. Mereka lepas. Uish, comel. Alhamdulillah, ni rezeki kita hasil menjala sebentar. Lokasi Teluk Bidara. Ikan deng boleh 4 ekor. Selebihnya ikan repuh. Masya-Allah. Alhamdulillah. Balik terus goreng. Balik kita buang dulu sampah-sampah ni, daun-daun.